그치? 이만큼, 그치? 이만큼만 해서, 자, 이렇게, 나가지 않게. 이렇게 펴. 자, 안 많아도 돼. 자, 요렇게. 자. 싸워지 마. 자기 거 자기가. 이렇게 해서 아, 한번 이렇게 마르겠습니다. 이렇게 돌리겠습니다. 다음에 이렇게 마지막에 여기 기름 있잖아요. 여기 이렇게 하면 맛있는 김밥 맛있습니다. 안녕하세요 여러분. 우리는 한국 음식 유명 그 한국 음식 만드는 사람 따라 하세요. 네. 김밥 사탕
Salam dikhatu dari kibab insarad. Mana kibab kemasan seperti ini asli bumbu batu satu. Sebenarnya kemasan semasa. Mereka ini terus menerima kemana bukan terus mana menerima batu aja terus mana. Nanti bumbu ini, bumbu ini. So punis jadi besar sendiri. Bumbu ini kita marah zainah di sini. Menerima kemana zab berjatuh bantu jatuh. Half way to the market. In fact, the money with she. In it, she will make a little bit of money. Just move in the market. Anna, nampak jika boleh kita marah jadah, ounce counter just pulgogi. Ini pada kita main pulgogi sebanyak. Nampak ni anis lain pada pulgogi cemara yang berbeza. Wait, kerja apa lagi orang beri? Macam mana orang marah tu? Senjata kadek, tabel kargen, cuma kargen untuk kedua ni macam tu. Bukan jiwa saya yang dapat. Thank you.